Assalamualaikum, salam sejahtera. Saya Azli Nawati binti Adnan dari Sekolah Kebangsaan Senawang 3. Berlatar belakangkan Gunung Angsi yang menawan, saya adalah merupakan salah seorang peserta Akademi YouTuber Malaysia yang telah mula menceburkan diri dalam bidang YouTuber bermula sejak PKP 1.0, iaitu pada bulan Mac 2020. Di Akademi YouTuber, kami telah diajar bagaimana cara untuk menghasilkan video PDPC yang lebih menarik, dan setakat ini saya telah menghasilkan 135 buah video PDPC dan tutorial yang boleh dilihat di channel YouTube saya, Azlin SKS3. Bagi orang awam serta guru dan murid-murid di luar sana yang masih tercari-cari di manakah ingin mencari video PDPC yang percuma, boleh dilihat di laman web www.academyyoutuber.com.